Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua anak murid cikgu. Bahasa Melayu tahun 2. Tajuk pada hari ini ialah Rutin Mingguan Yahya. Aktivitinya, menyusun dan mencatat maklumat yang bermakna. Murid-murid sila buka buku teks muka surat 57. Dan latihan buku aktiviti pula ialah muka surat 67. Okey, jom belajar bersama-sama. Rutin Mingguan Yahya. Aktiviti membasuh basikal rutin Mingguan Yahya. Aktiviti itu dapat mengisi masa lapang dan menyihatkan badannya. Okey, ini ialah sebelum membasuh basikal. Sebelum membasuh basikal, Yahya menyediakan peralatan seperti baldi, berus, sabun dan kain lap. Otot-otot badan anggota badannya bergerak ketika dia membungkuk dan mengangkat peralatan itu. Jadi ini ialah aktiviti sebelum Yahya basuh basikal, ini ialah aktivitinya, menyediakan peralatan. Okey, seterusnya. Ini ialah semasa membasuh basikal. Mula-mula Yahya membasuh badan basikal. Kemudian dia mencuci jejari dan tayar basikal. Selepas itu dia mengelap basikalnya sehingga kering sebelum menyimpannya. Jadi ini ialah semasa mencuci basikal. Dan akhir sekali Yahya akan berehat dan minum air untuk mencerkaskan badannya semula. Yahya seronok. Bukan sahaja badannya sihat, malah basikalnya juga bersih. Jadi murid-murid kena faham, ini ada tiga bahagian iaitu sebelum membasuh, semasa membasuh dan selepas membasuh basikal. Okey murid-murid, jadi ini ialah peta minda yang perlu kita isi. Tidak perlu buat di dalam buku, hanya buat latihan bersama-sama cikgu saja. Okey, membasuh basikal. Aktivitinya sebelum, semasa dan selepas. Okey, yang pertama, tadi Yahya menyediakan peralatan yang semasa membasuh badan basikal. Mencuci jejari dan tayar basikal. Okey, apa pula aktiviti satu lagi semasa membasuh basikal? Ya, betul. Mengelap. Mengelap basikal. Okey, aktiviti selepas pula ialah akhir sekali, dalam teks dia ada tulis, okey, akhir sekali Yahya akan berehat dan minum air untuk mencerkaskan badannya semula. Okey, jadi jawapannya Yahya berehat dan minum air. Okey, itu saja jawapannya. Sangat mudah latihan ini. Cikgu harap murid-murid faham. Okey, murid-murid. Murid-murid diminta untuk membuka buku aktiviti muka surat 67. Buku aktiviti muka surat 67. Okey, aktivitinya ialah catatkan maklumat berdasarkan gambar. Catatkan maklumat berdasarkan gambar. Okey. Maklumat sudah diberi di dalam kotak ini ada 1 2 3 4 5. Jadi murid-murid perlu melihat gambar. Kemudian, okay, contohnya nombor 1 kita buat sama-sama.
Nombor satu, apakah maklumat yang sesuai yang kita boleh letak? Mengurangkan berat badan, salah, mengisi masa lapang. Okay, jawapan dia, mendapat kawan baharu. Jadi, murid-murid tak perlu tulis ayat. Murid-murid hanya tulis apa maklumat di dalam kotak itu sahaja. Mendapat kawan kawan baharu. Okey. Gambar yang kedua dan seterusnya murid-murid boleh buat sendiri di rumah. So, setelah siap, sila WhatsApp kepada cikgu. Sehingga bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.